Assalamualaikum. Di sini kita ada satu backlight backlight TV Hisense. Model dia HMLED40K360P. 40E pun boleh, 40H pun boleh. Okey, kita tinggal satu je lampu ni. Okey, lampu ni dia ada dua. Okey, dua tempat klip. Okey, mana kata dia bagi dua. Kita tengok dulu dia berapa channel. Sambil kita testing, kita tengok berapa channel dia. Okey, kita testing dulu mana positif, mana negatif dia. Okey, dia ada dua channel. Ni channel pertama. Okey, ni channel kedua. Okey. Dia ada dua channel saja. Satu channel ada 2, 4, 6, 8, 10. Ada 27 biji untuk satu channel. 27. Ada 54 biji. Okey ini order daripada sahabat komen kita daripada Terengganu, daripada Besut, Terengganu. Okey, kita dah testing, jadi kita terus push try esok tengok. Okey, jadi kita dah testing. Assalamualaikum semua. Okey, assalamualaikum semua. Okey, di sini kita ada order daripada Shopee. Order daripada Shopee, game pemain kita juga, Muhammad Zakaria ya, Besut Terengganu. Okey, Abang Zakaria kita order backlight Hisense, backlight H Hisense HMLED40K360P Okay. Ni backlight Hisense ada dua, sini di satu, sini satu. Ada dua channel sebelum kita hantar, kita buat testing dulu. Kita testing dulu. Okey, 27 biji lampu 163. Ini pun sama juga. 163, 27 biji lampu. Okey, ni order dia. Jadi sebelum kita nak hantar, kita akan packing dulu. Backlight dia sensitif. So, mula-mula dulu kita ada jual. Tapi ada kes yang sampai patah 3. Masa tu kita tak pakai batang pipe. Memang hancur. Jadi sebelum kita hantar, kita testing. Kita balut dengan wrapping. Dia balut secukup rasa
Okey, ini batang pipe dia. Okey, masuk dalam. Okey, dia untuk sebelum Korea, kita Korea guna Shopee. Jadi kita boleh print dia punya airway bill. Tapi sebelum kita print tu semua, yang ni kita buat elok dulu. Okey, ni kita packing ya. Kita packing je ni. Nanti besok kita pergi dekat JNT, dia akan lekat lain lah. Dia akan lekat untuk hotel airway bill. Ya, sekian, terima kasih.